ta ma ni bi kiri wo yi masuklah masuklah ke bawah tu ha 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 masuk masuklah masuk sekali halo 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 pergi sana halo dia tutup dinding cepatlah halo dia halo dia sana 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 ketuklah dinding tu sikit ya Allah bawah tu titik oh titik aku tahan sikit sana sikit sana sikit bawah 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 titik ni sana kakak dia sana takut nah oh dia takut. Ini ada tak? Angkut dua ya. Ini susah sikit lah. Ya. Sekejap eh, saya nak ambil video. Gila dengan ayam. Dia sini dia. Dia ada palung. Okey. Kembali lah. Ya. Tu palung tengah biasa rumput. Ya. Jom balik, jom.